السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, buka pada muka surat 129, jilid yang keempat, tafsir Ibn Kathir. Insya-Allah kita akan membaca ayat 102, 103 dan 104. A'udzu billahi rajim. Dzalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Wama kunta ladaihim id ajma'u amrahum wahum yamkurun. Wama ma nasi walau harasta bimu'minin Wama Wa tas'aluhum alaihi min ajr. In huwa illa dhikrul lil'alamin alamin. Allahul Azim. Demikian itu adalah tan, antara berita-berita yang gaib yang kami wahyukan kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal kamu tidak berada pada sisi mereka ketika mereka memutuskan rencananya untuk memasukkan Yusuf ke dalam perigi dan mereka sedang mengatur tipu daya. Dan sebahagian besar manusia tidak akan beriman walaupun kamu sangat menginginkannya. Dan kamu sesekali tidak minta upah kepada mereka terhadap seruanmu ini. Itu tidak lain hanyalah pengajaran bagi sekalian alam. Jadi Allah berfirman kepada Nabi SAW salam menceritakan kisah saudara Seri Yusuf bagaimana Allah meninggikan Yusuf atas mereka dan menjadikan untuknya kesudahan yang baik, kemenangan, kerajaan, kekuasaan. Padahal mereka bermaksud berbuat kejahatan kepada baginda. Sallallahu Alaihi Wasallam mengharapkan kehancuran bahkan kematian inilah merupakan kisah-kisah yang serupa dengannya juga dibawakan oleh Al-Quran merupakan perkara gaib yang berlaku pada masa lampau dan tidak ada catatan sejarah yang berlaku pada masa itu untuk menjadi rujukan kepada sekalian orang Yahudi orang Kristian dan orang Islam sebab itu saya galakkan tuan-tuan dalam kuih yang lalu kita memperuntukkan masa untuk membaca Quran terjemahan itu daripada Al-Fatihah sampai Anas An barulah kita nampak macam-macam teka-teki yang timbul dalam diri kita kerana Islam telah memprovide untuk kita record 1400 tahun penjelasan kepada semua isu-isu kemanusiaan dan perkara selepas kematian. Orang kali di kalangan orang bukan Islam boleh mengatakan mati seseorang itu RIP, rest in peace. Tapi macam mana maksudnya? Bagaimana landasan hidupnya? Adakah semua benda yang dibuat itu dia akan diampunkan? Takkan semudah kedatangan seorang lalu dikrusifikan dan selepas itu semua dosa orang lain diampunkan? Terpulang apa benda dia nak buat sekalipun? Dia pergunanya kehidupan kalau begitu mudah sekali akhir takkan tak ada hisap apa-apa sedangkan dalam apa bentuk penceritaan kehidupan kita menagih bahawa kemenangan itu milik pihak yang benar maka muslim-muslimat rahmati dan dikasih sekalian kisah Nabi Yusuf ini telah kita huraikan panjang lebar dan sikit lagi perkara yang saya nak sebut pada tuan-tuan berkaitan dengan kewafatan Nabi Yusuf AS mungkin dalam kuliah yang lalu ada sesentuh sedikit iaitu kita dapat lihat dalam kitab kita tafsir contohnya dalam tafsir al jalalain kita boleh lihat tafsir Dulu Manthur kisah bagaimana Nabi Yusuf AS ini meminta kepada Allah SWT untuk diwafatkan dalam keadaan Islam padahal baginda seorang Nabi pangkatnya tinggi dan mendapat kenikmatan sebagai pemimpin terbesar negara Mesir pada masa itu sampai setengah lewat mengatakan sehingga Raja Mesir itu pun turun tahta untuk beri peluang kepada Nabi Yusuf yang adil kerana kebiasaannya dan saya telah terang, terang kepada tuan-tuan bahawa Nabi Yaakob berada di Mesir selama 24 tahun dan meminta kalau baginda wafat agar dikebumikan di Syam ataupun di Palestin agar dikebumikan di sisi bapanya dan juga ibunya Ishak dan juga datuk datuknya Ibrahim alaihi musallatu wasallam. Kalau kita pergi ke Baitul Maqdis ada Masjid Ibrahim Al Khalil namanya. Jadi kemudian wasiat itu telah pun disempurnakan oleh puteranya Yusuf alaihi salam dan telah saya bincangkan untuk tuan-tuan dengar kuliah yang lalu bagaimana permohonan untuk kematian itu adalah satu yang dibenarkan apabila berlaku satu musibah yang mungkin tak mampu dihadapi oleh seseorang pesakit itu la ya tamanna ya na hadukum maut li dhurin nazala bi imam husainan faizdat wa imam si'an fala lahu yasta'tib walakin yaqul allahumma ahyini ma kanat hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat wafatu li jangan seseorang itu minta kepada Allah kematian hanyalah kerana satu musibah yang menimpanya sebab kalau dia orang baik dia akan bertambah lagi peluang melakukan kebaikan pada umur yang berbaki kalau dia seorang yang buruk mudah-mudahan ada peluang untuk bertaubat tapi kalau terpaksa juga maka mohonlah kepada Allah ya Allah hidupkan aku selagi kehidupan itu baik untukku matikan aku kalau kematian itu lebih baik untukku jadikan kehidupan itu sebab bertambah amal salihku dan jadikan kematian itu kelihatanku daripada melakukan maksiat kepadamu. So, ini doa yang kita pelajari hafalah tuan-tuan doa ini jadi Nabi Yusuf AS memohon kepada Allah kewafatan itu telah diterangkan pendapat kebanyakan para ahli tafsir macam kata-kata Imam Muhammad Urani dalam hadat ikurawahi waraihan ada dua maksud tak perlu diulang sekali lagi lah tuan-tuan mandailah untuk disebutkan di sini bahawa Nabi Yusuf AS minta supaya nanti wafatnya dikebumikan bersama dengan para salihin tapi hajat itu tidak ditunaikan iaitu ketika Nabi Yusuf wafat seperti yang disebut kitab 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 ini, dalam kitab-kitab tafsir ini Dulmansur contohnya Al-Jalain dalam Hashir Tusawi bahawa baginda bila wafat telah menjadi rebutan orang Mesir untuk dikumikan bersama mereka kerana keberkatan yang ada pada Nabi Allah ini Wallahu a'lam. maka dikumikan di utara tempat itu subur di selatan menjadi kontang, mereka mengalihkan keranda yang menempatkan jasad Nabi yang mulia ni ke selatan ke utara pula yang kontang akhirnya mereka ambil usaha untuk menguburkan baginda dalam fara'aw ani'amalu lahu min marmar waja'alu waja'aluhu fihi wadafanuhu fin nili bimakan yang alaihi ilma akhirnya mereka pun ambil keputusan untuk mengumumkan Nabi yang mulia ni dalam keranda marmar -mar, letakkannya dalam sungai Nil dan mengalir sungai ni itu ke semua tempat mendatangkan keberkatan untuk mereka semua sumana Musa ba'da arba' arba'a tabu tahu ila baitul maqdis kemudian Nabi Musa lah yang telah memenuhi permintaan Nabi Yusuf itu dengan izin Allah dengan perintah Allah supaya membawa keranda itu keluar dari sungai Nil sebelum baginda keluar dari Mesir kerana diburu oleh Firaun dengan tenteranya jadi Nabi Yusuf memiliki beberapa orang anak tak adalah berita yang jelas tentang perkahwinannya dekat dengan Zulaikha ataupun Ra'il yang pernah kita bincangkan Madailah untuk sebut ini riwayat daripada Israelian ada mengatakan bahawa beliau mendapat beberapa anak antaranya Afrashim ataupun Afraim Misha dan juga Rahma Rahma ini dikatakan merupakan isteri kepada Nabi Ayub kemudiannya dan Afrathim ataupun Afraim ini melahirkan anak namanya Nun Nun ini dapat anak namanya Ushak bin Nun yang menjadi pembantu setia yang akhirnya menjadi Nabi selepas Musa dan juga Harun alaihi masalah tussalam. ini kisah yang sampai kepada kita dan wallahu alam dan kita tafsir ini dengan, dengan sedemikian. Jadi usinga sihat hati dan dikasihkan dalam ayat yang seterusnya yang kita lihat di sini Allah menyatakan za alikamin anba alghaibi il nuhihi ilaik uma kunta daihim iz ajma'u amrahum wahum yamkurun. Sebutan perkataan makrun ini kata al-imam Abu Saud dalam tafsirnya Irsyadul Aqsalim ila mazayil kitabil karim mengatakan bahawa kenapa dia sebut perkataan makrun ni padahal ada banyak masyahid, ada banyak mawaqif, ada banyak perkara yang telah kita bincangkan lebih pada satu sayat sekarang satu persatu sin yang dikemukakan oleh Quran itu maka kenapa dia sebut perkataan makruh ini menjadi ditekankan oleh Allah pertamanya kerana itu mempunyai kaitan dengan matlaq matlaq ni mana awal surah dahulu dengan penghujungnya kita akan lihat tambatan perhubungan kaitan di antara permulaan surah dengan akhirnya mengingatkan kita kepada satu muara seolah-olah sungai yang bercabang-cabang itu tapi muaranya satu menuju ke laut dan kita faham maksudnya kat sini bahawa kejahatan abang-abang itu yang menjadi pokok konspirasi dan asasnya maka itulah yang menjadi asal asas utama kepada pengkisahan ini dia bawakan kepada kita kata Dr. Ahmad Nawfal sebagaimana kejahatan itu dilakukan kepada adik mereka sendiri maka tak mustahil kejahatan Zionis antarabangsa yang dilakukan kepada manusia sejagat terutamanya orang Islam di Palestin pada hari ini jadi wa inna ma takhsisuhu bi dhikri li matla' al wa akhfa ahwaliha kama yunbi anhu qawluhu wa Wahum wahum yang kurun Jadi taksiskan perkataan ini untuk disebut Secara khusus Kerana makrun itu adalah satu benda yang bersifat tersembunyi Yang kalau didedahkan sekarang Seolah-olah satu puzzle Ataupun satu teka-teki yang gagal dijawab selama tempoh ini Semua orang tahu kisah itu Tapi orang tak tahu apa asas dia Tiba-tiba Nabi SAW membawakan kisah ini Dari perspektif ini asasnya Yang begitu solid dikemukakan oleh Quran Perjalanan kehidupan Nabi Allah ini, maka terjawablah segala teka-teki yang ada dalam benak kaum Yahudi baik ataupun Nasara, ataupun orang-orang Arab yang mendengar-dengar cerita ini dari jauh dan tak tahu ujung pangkal ini. Jadi itu sebab dia tekankan perkataan ini, kata Alimam Abu Su'ud dan Tafsir. Wal-khitab wa'in kanal Rasulullah SAW al murad ilzamul mukazibin wal-ma'na zalika min anba'il ghaybi nuhihi ilaih id la sabila ila ma'rifatika iya siwa zalika iz udima sama'uka iz adam sama'ika zalika min ghairi wa adam mutala'atika lil kutub amrun la yashukku fihi al mukazzibun wa lam takun bayna dhahranihim inda wuqu'il amri hatta ta'rifahu ta kama huwa fatuballighahu ilayhim maknanya nabi SAW adalah seorang yang ummi dan nabi SAW tak pernah belajar daripada sesiapa pun tak ada siapa pun yang mampu membuktikan bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mempunyai guru kalau ada pihak musyrikun kafirun nasara ataupun yahud mengatakan semua yang Nabi bawa ini dipelajari daripada gurunya, ayo buktikan mana guru itu, tidak ada siapa dapat buktikan bila tak ada siapa dapat buktikan, itu adalah bukti yang paling kukuh bahawa wahyu ini sampai kepada baginda daripada Allah SWT ingat ya, umminya Nabi Muhammad SAW itu satu kemuliaan untuk baginda, tetapi iliteratnya sesuatu kita itu satu kerugian, kalau Nabi bersifat dengan ummi itu kemuliaan, kerana bagaimana mulia, kerana baginda tidak punya guru yang menjadi gurunya adalah Allah SWT menyampaikan wahyu kepada baginda manusia Jibril. Tetapi kalau seorang kita ummi nak samakan diri kita dengan Nabi itu tidak mungkin. Karena umminya kita, illiteratenya kita, buta hurufnya kita itu satu kerugian dan kebodohan. Itu bezanya bab pengetahuan ini untuk kita dan untuk Nabi Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi apa yang dikemukakan di sini bahawa Nabi wasallam merupakan seorang ummi. Sekarang Nabi bawa cerita itu dalam dimensi yang sangat jelas dikemukakan satu persatu mengikut turutan peristiwa dengan lengkap dan jelas jelas maka tidakkah cukup itu sebagai bukti ia datang daripada Allah SWT jadi seolah-olah begitu jadi muslim-muslim rahmatin dan dikasihan bila kita perhatikan dalam ayat ini dia disebut dalam kitab kita tafsir bahawa kisah-kisah seperti ini yang serupa dengannya yang sebahagian daripada perkara gaib yang kamu tidak tahu berlaku pada masa lampau kamu mendengar saja sekarang kami beritahu kepada mu wahai Muhammad dan Muhammad SAW berperanan untuk menerangkan kepada umat sebagai satu teladan buat mereka nasihat dan penjelasan kepada mereka yang nak dengar masalahnya di kalangan yang mendengar itu dia nak dengar saja tapi tak mau bertindak mengikuti landasan ataupun gagasan yang dikemukakan supaya kita jumpa dengan orang sakit dia kata dia sakit maka kita pun bagi rawatan kepadanya sebagai doktor tapi kita tak mau ikut dia hanya nak cerita je penyakit dia inilah orang paling rugi itu yang berlaku kepada pihak musyrikut kita akan lihat dalam ayat-ayat berikutnya bagaimana Allah SWT menyatakan wa ma'aktharun nasi walau haras tabi wahai Muhammad SAW sebagian besar manusia itu tetap tidak akan beriman walaupun kamu bersungguh-sungguh mereka faham dan mereka menjadi orang beriman. Jadi Nabi SAW Alaihi Wasallam telah pun membentangkan kepada mereka kisah itu lengkap A to Z menceritakan peristiwa itu satu persatu walaupun telah diterangkan sedemikian teliti dan menjawab segala persoalan yang merupakan perkara misteri buat mereka tapi sekarang telah berjawab, diterangkan tetapi masih lagi tidak mahu beriman. Allah menegaskan, "Wahai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamu tidak berada bersama dengan mereka ketika peristiwa ini berlaku. Aku yang cerita pada kamu wahai Muhammad Sallallahu" sallallahu wasallam untuk kamu beritahu kepada mereka yang bertanya. Sama juga lah ayat ini dengan surah Ali Imran ayat yang ke-44 Allah menyatakan wa kun kunta ladaihim id yulquna yakfulu Maryam. Allah menceritakan kepada Nabi sallallahu ketika manusia itu berebut-rebut untuk menjaga Maryam maka mereka Maryam alaihi salatu ibu kepada Nabi Isa itu siapa yang layak untuk menjaganya selepas kewafatan ayahnya maka mereka berebut-rebut mereka telah membuat undi-undi itu merupakan pen yang mereka campakkan ke dalam sungai Jordan jadi siapa yang tenggelam pennya tidak layak untuk menjaga Maryam yang timbul pennya maka dalam peristiwa itu Allah SWT telah memuliakan Zakaria AS untuk mengambil tanggungjawab itu juga peristiwa itu Nabi tidak saksikan ini berlaku ribuan tahun sebelum kelahiran Nabi SAW tetapi ia dibawakan untuk pembuktian bahawa segala yang datang ini merupakan wahyu daripada Allah yang bukan dicipta oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kuliah akan datang saya akan terang kepada tuan-tuan kesan daripada sikap seperti ini cukup bahaya bila manusia itu beranggapan dia hanya nak dengar tapi tak mau ikut. Ini yang disebut oleh Al Imam Al-Maturidi, perkataan i'rab yang Allah nyatakan dalam satu sima kita akan bincangkan kuliah akan datang merujuk kepada dua perkara. Apakah perkara itu? Insya-Allah dalam kuliah akan datang akan uraikan. wallahu a'lam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fiikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.